Baik, kita nak bersama Elly kembali. Betul, kita bersama dengan Elly kembali untuk melihat apakah lintas langsung berada di sana untuk proses sanitasi di Pasar Besar TTDI. Silakan Elly Iskandar. Ya, silakan Elly. Baik, terima kasih Sri Pentas. Kembali bersama saya lintas langsung dari Pasar Besar Taman Tun Dr. Ismail, dan ini keadaannya di bahagian atas tempat aktiviti perniagaan dilakukan. Cuma hari Isnin seperti disebutkan ditutup kepada orang awam, jadi tiada perniagaan dilakukan, dan beginilah proses sanitasi dilakukan oleh 12 petugas. Jadi antara lain melakukan pembersihan di kawasan-kawasan tertentu, dan kalau dikongsikan tadi yang memegang botol kecil tu di botol spray itu akan membuat pembersihan di kawasan-kawasan yang sering disentuh oleh sama ada orang awam ataupun mereka yang bekerja di sini. Jadi ini antara ruang yang perlu dibersihkan dengan begitu teliti, dan yang menggunakan perkasan besar itu melaksanakan tugas membersihkan lantai dan juga dinding. Jadi ini proses dilakukan dikatakan setiap hari selepas pasar ditutup, tetapi pada hari Isnin lebih ditelitikan. Okey, saya nak bersama dengan Dr. Umi Ahmad, Pengarah Kesihatan dan Alam Sekitar Dewan Bandaraya Kuala Lumpur. Assalamualaikum Doktor. Waalaikumsalam Elly. Ya, terima kasih banyak Sudi membawa kami kemari untuk menunjukkan bagaimana proses pembersihan dilakukan untuk meyakinkan lagi orang ramai untuk datang ketika pasar dibuka. Jadi sejauh mana doktor melihat proses pembersihan dilakukan di tempat yang sangat penting seperti ini? Ya, saya rasa memang kita berpuas hatilah sebab di Dewan Bandaraya Kuala Lumpur ni, di bawah pasar-pasar Dewan Bandaraya Kuala Lumpur, kita memang menutup satu hari keseluruhan pasar supaya dapat dibuat pembersihan penuh, sanitasi penuh kepada pasar. Memang kita buat setiap hari. Selepas pasar berhenti beroperasi, mungkin dalam pukul 2 petang, pekerja-pekerja alam flora akan mula melakukan sanitasi atau penyakuman ni di kawasan pasar. Tetapi mungkin coverage dia tidaklah begitu 100%. Tetapi apabila kita tutup satu hari seminggu, terutama sekali setiap hari Isnin, kecuali di Pasar Borong Kuala Lumpur, hanya hari Ahad. Jadi kita dapat pastikanlah coverage tu dapat dibuat dengan selengkapnya lah, insya-Allah. Kita lihat lah dengan adanya SW Corp dalam menjalankan proses ni, SOP yang dilakukan ini juga penting ya dalam melakukan operasi pembersihan. SOP dalam kalangan petugas juga penting. Jadi bagaimana doktor melihat segala yang dilakukan ini perlu ada pematuhan SOP yang ketat? Ya, perlu ada SOP yang ketat sebab chemical yang kita pakai ini juga akan memberi kesan kepada pekerja itu sendiri. Ya, sebab tu kita kena pastikan mereka memakai pelitup muka, memakai apron. Jadi kurang-kurangnya percikan tu tidak akan memberi bahaya kepada pekerja itu sendiri. Jadi pekerja-pekerja ini penting. Tanpa mereka, siapalah kita dan apalah gunanya benda ni tidak dapat dibuat jika tiada mereka. Jadi keselamatan pekerjaan kepada mereka tu perlu dititik beratkan. Jadi dengan memakai PPE ni, kita sekurang-kurangnya menjaminlah mengurangkan risiko bahaya bahan kimia ni kepada mereka. Sebab mereka berurusan terus dengan bahan kimia. Ya. Kita bercakap tentang tiga pihak sebenarnya, pihak peniaga, ya, pihak yang datang berkunjung untuk beli belah, dan juga pihak yang melaksanakan tugas-tugas pembersihan. Jadi semua ini penting, semua ini adalah mereka yang perlu menjaga dan dijaga juga. Okey, jadi kita harapkan proses ini akan menambahkan keyakinan kepada orang ramai. Ya, walaupun kes meningkat, kita masih lagi berupaya untuk mengawal keadaan ya dari segi SOP dan juga pembersihan ini. Doktor, sedikitlah saya nak dapatkan pandangan doktor. Hari ini kan hari yang sangat dirisaukan oleh rakyat, terutamanya bila dengar tentang hartal doktor kontrak ini. Jadi barangkali ada pesanan sedikit kepada mereka yang terbabit ini, silakan. Okey, terlebih dahulu saya bercakap sebagai seorang pegawai perubatan jugalah. Pengalaman sebagai pegawai perubatan mendidik saya mengenai pengorbanan. Jadi sebagai doktor kontrak, mereka banyak juga berkorban kepada diri mereka sendiri. Mereka terdedah kepada risiko-risiko, walaupun dengan PPE kita kata tadi, tetapi masih ada juga risiko kepada mereka. Mereka juga berkorban kepada keluarga, pada sahabat, kehidupan sosial mereka. Jadi kita kena lihatlah kepentingan mereka ni kepada dunia perubatan di saat-saat tertekan ni. Jadi penting juga melihat pengorbanan yang telah mereka lakukan.
Hargai pengorbanan yang dilakukan juga ya. Doktor, terima kasih banyak-banyak. Kita doakan dipermudahkan segala urusan menjalankan tugas ini, Doktor. Ya, dan selamat jalankan tugas kepada pihak DBKL secara amnya di keadaan yang begitu kritikal sekarang ni, Dr. Umi Ahmad, pengarah kesihatan dan juga alam sekitar DBKL. Okey, jadi inilah gambarannya. Pastinya di kawasan lain juga dilakukan perkara yang sama, aktiviti pembersihan, dan kita harapkan bukan hanya kita bergantung kepada petugas semata-mata, tetapi kita juga menjaga SOP dan juga kawalan kendiri. Kalau tak perlu keluar, tak perlulah keluar, ya. Pastikan kita dapat membantu sama-sama melandaikan. Jadi bukan menghangatkan lagi situasi dengan meningkatkan angka kes COVID-19 harian ini. Sekian dahulu daripada saya, ini keadaannya, dan kita harapkan yang terbaik selepas ini. Kembali ke studio bersama dengan Fazli dan juga Sofia, silakan. Okey, baik. Terima kasih Ali Iskandar. Langsung dari Pasar Besar di TTDI KL untuk kita lihat proses sanitasi yang telah pun dijalankan dekat sana. Dan kalau sebelum ni mungkin saya beranggapan lah mereka ni tutup hari Isnin untuk mereka melakukan proses sanitasi itu hari Isnin saja. Tapi ternyata mereka melakukan setiap hari. Tetapi hari ini tumpuan diberikan menyeluruh lah. Jadi sebab apa? Sebab penjual, peniaga tidak berniaga hari ini. Jadi mereka ambil kesempatan untuk lakukan proses sanitasi secara menyeluruh. Saya sukakan juga yang Ali Iskandar sempat bertanya kepada doktor tadi berkenaan dengan perspektif yang perlu dilihat dari semua aspek lah tentang penjagaan doktor ketika era pandemik yang sangat getir ini.